Baik kita sambung kepada masalah tadi. Baik. <tuh> satu bekas ini diisi dengan satu uh, mungkin isi dengan belon dan sebagainya. Kita perhatikan. Pertama sekali apa yang kita lakukan? Kita bahagikan bahag bekas itu kepada dua bahagian. Kita jadikan separuh. Okey, kita lihat bahawa bah bahan tadi diisi lebih daripada separuh. Okey, lebih daripada separuh. Dan apabila lebih daripada separuh, bahagian yang lebih itu kita bahagikan dua. Kotak yang separuh atas ni kita bahagikan dua supaya dia akan menjadi satu. Uh, satu per dua yang telah dibagi dua, dia akan menjadi satu per empat. Atas satu per empat, satu per empat. Ha, sekiranya dia mengisi sehingga satu per empat, maka kita dia dah mengisi set, Bawah ni 1 per 2 dan 1 per 4. Jadi 1 per 2 separuh dan juga 1 per 4 suku dia akan jadi 3 suku Okey, ha, bagaimana berlaku begitu kerana 1 per 2 sebenarnya kalau kita pecahkan dia mempunyai 1 per 4 1 per 4 dia adalah 2 ha, 2 bahagian daripada 4 jadi kalau kita campur 1 per 4 tambah 1 per 4 tambah 1 per 4 dia akan jadi 3 per 4 atau dikenali sebagai 3 suku Maka, apabila kita dah tahu bahagian-bahagian ni, barulah kita akan ambil uh, kuantiti perbandingan tadi untuk kita dapatkan kuantiti anggarannya. Contohnya, katakan satu bahagian penuh kotak ini adalah uh, seribu. Uh, seribu. Kalau penuh, dia akan seribu biji bola. Okey. Jadi, kalau tiga per 4, kita bahagikan dengan empat bahagian. Okey, kalau kita nak buat macam ni pun boleh setengah dulu. Setengah daripada seribu, dia bersamaan dengan lima ratus. Okey. Kemudian, suku ni setengah daripada lima ratus ini. Iaitu dua ratus lima puluh. Maka jumlahnya tujuh ratus lima puluh. Tujuh ratus lima puluh biji anggaran bola yang berada dalam bekas ini. Atau kita juga boleh buat seribu ini kita darabkan dengan tiga suku. Kuantiti anggaran tadi. Maksudnya seribu ini perlu dibahagi dengan empat. Okey, seribu bahagi empat. Ha? Nah. Kamu buatlah bentuk lazim. Okey, kalau kamu buat bentuk lazim dia akan dapat 250. Kita pakcik tunjukkan bagaimana kita bentuk bentuk lazim ataupun kaya ni kita buat bentuk pecahan dulu lah. Pecahan macam ni. Kita buat kaedah okay, potong-potong. Empat. Kita akan tengok satu dengan empat tak boleh. Kita tengokkan dua nombor, uh, nombor, dua nombor terus sekaligus. Sepuluh bagi dengan empat. Hanya yang paling hampir adalah lapan. Iaitu empat darab dua. Lapan. Jadi ini sepuluh. Yang kita darab tadi hanya lapan. Maka ada baki lagi Dua. Dua ni kita gabungkan dengan sifar di sebelah ni Dia akan membentuk satu nombor baru iaitu 20 Dalam sifir 4 kita ada 4, 8, 12, 16, 20 Iaitu 4 darab dengan 5 4 darab 5, 20 Sini pun 20 Maka dua-duanya ditolak habis kosong Tidak ada bagi Maka sini tinggal sifar Atas sifar Ini pun sifar Habis 200 200 Lima puluh. Okey, kita buat bentuk lazim yang biasa kamu buat. Dua ratus lima puluh. Sama ya? juga. Elamak, silap. 1000, eh, Silap. Seribu lah. Maaf. Seribu bahagi dengan empat. Empat darat dua lapan. Bagi dua. Turun kosong. Sifar. Sini lima. Lima darat empat. Dua puluh. Sifar. Turun sifar. Sifar. Sini sifar. Dua ratus lima puluh. Maka kita tahu. Seribu dibahagi empat. Dua ratus lima puluh. 250 ni perlu pula kita darab dengan 3. 250 ni hasil daripada 1000 bahagi dengan 4 dapat 250. 250 didarabkan dengan 3, kamu akan dapat 750 biji. Okey. Nah, dengan mengetahui istilah-istilah suku, separuh dan sebagainya, maka kamu boleh mengira anggaran. Ingat, ha, ini dah separuh adalah bahagi dua. Suku kita bahagi empat, tiga suku, kita bahagi dengan empat. Kita darab kembali dengan tiga. Baik. Kita lihat balik contoh dalam buku teks. Okey. Anggaran isi padu air di dalam tangki B kurang daripada dua ribu, dua ratus ribu Okey. Ini penuh. Tetapi dia kurang. Lebih kurang seribu, seratus lima puluh ribu Mana dia tahu? Okey. Ini dua ribu separuh Eh, 200 mililiter. 200 ribu mililiter. Maka, kalau separuh, tinggallah 1000 mililiter. Okey. Jadi, macam yang cikgu cakap tadi. Apa-apa saja, kita kena jadikan dia separuh dulu. 200 ribu mililiter. Okey. Pertama, kita bahagi dua. Untuk dapatkan separuh, dia akan jadi seri 100 ribu mililiter. Itu bahagian bawah. Okey, bahagian bawah kita dah tahu 100 ribu mililiter. Okey, bahagian atas 100, atas pun sepatutnya 100. Tetapi bahagian atas dia separuh saja daripada 100. Okey, 100 tadi kita bahagikan lagi dengan 2. Dia tinggal 50 ribu mililiter. Jadi, ditambahkan bahagian bawah dengan bahagian atas. Maka, kamu dapatlah 1,150 eh, seratus lima puluh ribu mililiter. Itulah bagaimana pelajar ini mendapatkan anggaran air yang ada di dalam tangki B. Seterusnya. Okey, ha, ini masih lagi so, ha, soalan yang sama. Anggaran isi padu di dalam tangki B kurang daripada 200 ml atau lebih kurang 150 ml isi padu penuh sebuah tangki air yang lain ialah 3 kali isi padu penuh tangki A. Ni A, dia 3 kali. Maksudnya, sekiranya tong ni, kita letakkan secara pertingkat 3 tingkat. Ini seminta kamu anggarkan isi padu penuh air di dalam tangki itu. Maka, 3 kali ganda, 200. Atas dia 200. Atas dia 200. 2, 4, 6, 600 ml. liter. Okay, kita teruskan kepada muka surat 15. Jisim separuh bata di atas paket A ini hampir 370 kg. Okey, ini pellet, Nah, ha? ni panggil pallet bawah ni panggil pellet nah. Ha? Pallet A ni bata-bata ni berat dia 370 kg. Jisim dia pellet B, kita perhatikan. nah ha? Pallet B, sini ada satu, dua. Dua tingkat, saja dah 3, 370. Ni 1, 2, 370. Tambah lagi 2 tingkat. Maksudnya ini dah 370. Tambah lagi 370. Ada 2 bahagian yang sama. Tinggi 2 tingkat. 1, 2, 1, 2. Maka 370. 370. Tambahkan dua-dua sekali. Atau kamu darabkan dengan dua. Jadi, 2 darab tiga 70. Jadi anggaran GCM ni kamu akan dapatlah jawapan dia berapa. Okey. Jadi untuk latihan hari ini, cikgu minta kamu tengok yang ini dan cuba buat latihan cuba ini. Okey, ada 2 A dan B. Si padu air di dalam akuarium P dan Q berdasarkan satu perbandingan yang di tengah ni. Ini penuh, ini separuh, ini lebih dari separuh. Okey. Ini saya ulang balik. Ini dua ter empat. Ini sepenuh. Ini separuh daripada ni. Maka kalau ini lebih daripada separuh. Okey, menghampiri lah. Tiga per empat. Okey. Seterusnya, bilangan gula-gula di -gula dalam mesin B. Ini penuh. Yang ini kamu lihat. Pertama, kita jadikan separuh. Adakah dia ini sampai separuh? Kalau tak sampai separuh, adakah dia separuh daripada separuh itu? Kalau separuh daripada separuh, itu dikenali lagi sebagai suku. Kalau suku, apa yang kita perlu buat? Suku kita perlu bahagikan dengan empat. Okey, itu latihan pertama untuk hari ini. Okey, nanti kita akan tengok pula latihan seterusnya. Okey, sekian. Terima kasih.